Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Berita hari ini sama kongsi kepada Anda daripada Sinar Harian. Poster Ahmad Zaid dilantik TPM Menteri Dalam Negeri palsu. Putrajaya Jabatan Perdana Menteri JPM menafikan poster tular yang memaparkan ucapan tahniah kepada Pengerusi Barisan Nasional BN Datu Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi yang dikatakan dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri. Perkara itu dimaklumkan JPM menerusi hantaran di laman Facebook pada Isnin. Maklumat seperti poster tersebut adalah palsu, kata jabatan itu. Justru orang ramai diingatkan agar tidak menyebarkan atau berkongsi sebarang maklumat tidak pasti ataupun palsu. Jumat lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberitahu jawatan timbalan Perdana Menteri TPM dijangka akan diberikan kepada blok terkuat lain dalam kerajaan perpaduan yaitu BN dan gabungan Parti Sarawak GPS. Sementara ahli Majelis Kerja Tertinggi MKT UMNO Datuk Seri Datuk Muhammad Razlan dilaporkan berkata Ahmad Zaid merupakan calon yang perlu menggalas tanggung jawab timbalan Perdana Menteri berdasarkan hierarki parti. Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Berita hari ini saya kongsi kepada Anda daripada Bah Online. PM ke-10 Wakil BN tarik balik SD Surat Ahmad Zaid ditolak. Kuala Lumpur, tindakan saat akhir 10 ahli parlimen Barisan Nasional BN menarik balik pengakuan bersumpah SD sokongan mereka kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin, menyebabkan Pengerusi Perikatan Nasional PN itu hilang majoriti untuk dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10 PM 10. Mereka berbuat demikian selepas diarah kepimpinan parti susulan penemuan di antara Pengerusi BN Datu Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi dengan Pengerusi Pakatan Harapan PH Datu Sri Anwar Ibrahim. Usaha membentuk Kerajaan Persekutuan Paca Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15 bermula pada 20 November lalu apabila Speaker atau yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun menulis surat kepada ketua parti yang memenangi banyak kursi susulan pengundian pilihan raya umum ke-15 PRU-15 pada 19 November. Menerusi surat itu, semua ketua parti dijemput mengemukakan cadangan kepada Istana Negara untuk membentuk kerajaan, gabungan dan menamakan calon masing-masing sebagai PM 10 dengan tempo diberikan sehingga 2 petang pada 21 November.
Pada hari sama juga, Azhar Azizan kemudian menghantar sepucuk lagi surat kepada semua ketua parti itu, meminta ahli parlimen masing-masing menandatangani pengakuan bersumpah SD menyatakan sokongan kepada calon Perdana Menteri 10 yang dinamakan mereka. Surat susulan surat speaker itu, PN yang mempunyai 73 ahli Dewan Rakyat mengemukakan surat sokongan daripada Ketua Parti GPS 23, GRS 6, dan KDM 1 beserta 10 wakil BN dan 12 dan 2 bebas kepada Istana Negara. Langkah itu bagi membuktikan Muhyiddin mempunyai sokongan majoriti ahli Dewan Rakyat untuk dilantik sebagai Perdana Menteri 10 mengikut perkara 43 Perlembagaan Persekutuan. Malah, PN turut menambah satu lagi SD sebelum menjadikan kepada 115 sokongan SD sebelum dipanggil menghadap di Istana Negara. Bagaimanapun, susulan pertemuan di antara kepimpinan BN dan PIS pada pagi 21 November seramai 10 ahli parlimen BN yang dikenal pasti memberi sokongan kepada Muhyiddin Yassin di arah membatalkan SD sokongan itu. Dewan Tertinggi BN dan Musyarat Dewan Tertinggi BN dalam musyaratnya pada malam 21 November kemudian memutuskan supaya semua wakil rakyat gabungan itu tidak memberi sokongan kepada mana-mana parti yang membentuk kerajaan, sebaliknya akan menjadi pembangkang. Langkah 10 wakil BN menarik balik sokongan itu hanya diketahui Muhyiddin ketika beliau bersama Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dipanggil menghadap Yang di-Pertuan Agung di Istana Negara kira-kira 4.15 petang semalam. Tanpa SD mencukupi menyebabkan Muhyiddin terlepas peluang dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10. Dalam sidang media petang semalam, Muhyiddin mendedahkan bukti SD di miliknya ketika dihantar menunjukkan beliau mempunyai sokongan lebih daripada 112 ahli parlimen terhadap pencalonannya sebagai Perdana Menteri 10. Pada masa sama, beliau menjelaskan langkahnya menolak cadangan pembentukan kerajaan perpaduan dengan PH kerana ia bertentangan prinsip PN sejak ditubuhkan Bersatu dan PAS yang menolak sebarang kerjasama dengan PH terdiri daripada PKR, DAP, dan Amanah. Susulan itu, kegagalan PN dan PH setakat ini memperoleh sokongan mencukupi majoriti minimum 100